Assalamualaikum korang semua. Ya Allah, berkedut dia tu. Tak maaf lah ya, malam-malam hari ni. Hai korang, buat apa tu? Waalaikumsalam, Nina. Esok sekolah tapi nak tengok KL live. Weh, janganlah. Esok air Rabu eh. Rabu tak apa, tak ada perhimpunan. Dah terlambat sikit pun tak apa. Ni, Kak Long yang selalu dah terlambat ni. Relax lah. Kena kutip sampah je kot. Jana, jadi datang ke kedai? Alamak, lupa weh nak privatekan IG. Sekejap lagi masuklah tu, entah mana-mana makhluk-makhluk Tuhan paling seksi. Yang lain. Biasa tuduh ni kedua. Sebab tak gosok. Bijak. Esok bangun pagi. Cantik dia bertudung. Amin. Doakanlah ya. Salam Ustazah Apis. Waalaikumsalam. Wahai anak-anak Ustazah. Ustazah sayang semua. Anak-anak Ustazah. Ya. Yeah. Dayang Nur Faizah. Apa Dayan Faizah tiba ni? Maaf eh, saya kena duduk macam sebab rumah gelap. So, muka tak nampak. Ha, kena macam ni. Eh, macam ambil gambar pasport lah. Aku punya alas sofa ni. Macam gambar pasport eh? Alalalala, tak kelakar pun. Okay. Kat kedai dah, kenyang dah, makan kembung tiga rasa dengan lempik. La ilaha illallah ya ke? Akak baru sampai rumah ni. Baru balik dari kelas. Cantiknya akak bertudung berkali ganda manisnya. Terima kasih. Eh, korang doakanlah eh. Waalaikumsalam. Semoga Ustazah dapat... Assalamualaikum Ustazah. Semoga Ustazah dapat keberkatan. Ingat ya, Kap Barok, Kap Alif Tanun ya. Anak-anak. Ya? Apa dia? Umi nak anak-anak ulang balik. Kap Barok, Kap Alif Tanun. Keberkatan. Alhamdulillah ya. Umi sayang anak-anak Umi. Terutama sekali Muhammad Adif. Alhamdulillah, alhamdulillah. Faham tak? Tak faham tak apa. Saya sayang Kak El sangat. Terima kasih. Oh, ramai yang tanya saya kat mana saya mengaji. Saya mengaji di Al-Baghdadi. Ya? Dulu ada mengaji dekat banyak weh tempat. Kalau tak ada Al-Baghdadi dekat area rumah korang pun, kat masjid kadang ada. Masjid pun ada kelas mengaji. Lepas tu kadang-kadang ada kawan-kawan kita yang anjurkan panggil Ustazah datang rumah untuk ajar mengaji. Ataupun korang boleh panggil Ustazah mana-mana. Kena selalu pergi masjid lah. Kalau kat masjid tu macam ada je kontak-kontak Ustaz ke Ustazah yang boleh mengajar. So boleh datang rumah. Amin, amin, terima kasih. Banyak yang mendoakan. Thank you Mama Lizaz Q. Betul ke nak sebut ni? Keberkatan, betul, betul, betul. Elo FC. Hai Elo FC. Eh, saya sekarang cakap kan macam macam saya sasul. Kenapa entah? Lidah pendek kot. Lidah tidak bertulang. Kaf Barok, Kaf Alif Tanun. Keberkatan, betul. Betul, betul. Manisnya kurma itu. Ya tak yang... Teringat cerita Kak Yana nyanyi serimbun kayu daunnya rimbun. Eh, bukan serimbun kayu, sepohon. Serimbun kayu tu apa? Belum ada cerita lagi, belum lagu lagi. Lebat buahnya serta bunganya. Sis, keluarga karaoke ada sambungan tak? Tak ada weh. Tak tahulah nanti-nanti kalau dah nak buat sambungan. Tapi macam tak ada je sambungan keluarga karaoke tu. Keluarga karaoke, keluarga karaoke. Ada orang ke kat sebelah? Tak ada. Enggak ada. Buku sekolah cinta je. Sesepah. Homework dia banyak weh. Hari tu kan dia demam tak pergi sekolah. Sampai 11 muka surat. Nasib baik. Tak muka buku. Eh, muka buku apa benda saya cakap ni? Tak faham. Okay. Eh, terang pula kat sini. Kita berbalik lah.
How are you doing? I'm good. Hi Kak Yana, hi. Love you too. Comel sangat dia. Thank you. Raul, juice, Raul, juice. Siapa tahu filem apa tu? Raul, juice, Raul, juice. Siapa tahu, cepat. Siapa tahu saya bagi hadiah. Hadiah dia paling istimewa sekali. Love from Singapore. Hai orang Singapore, tunggu 25 hari bulan saya datang, okey? Kuch-kuch hotai. Pandai. Pandailah korang ni. Ya Allah, makan apa ni pandai sangat ni? Ha? Why juice? Nothing. Stok belun banyak tu. Ini stok belun bulan 8 hari tu. Saya ni jenis lagi barang tu tak rosak ataupun tak ada orang ambil, saya takkan buang. Saya macam sayang gila. Contohnya eh, korang tahu tak gambar dekat phone saya ada berapa? Untuk gambar sahaja ada berapa ribu lah. Weh, banyak weh gambar saya sampai dah full memori dah. Sayang nak buang. Selagi orang tak tolong buangkan, saya takkan buang. Pada saya, gambar-gambar kadang-kadang kita ambil gambar kan, dia macam tutup-tutup mata, muka sengit macam tu kan. Itu pun saya rasa saya nak. Sebab moment tu macam nanti bila kita dah tua, kita tengok balik gambar tu macam, eh kelakarlah, kenapa aku tidur dalam gambar ni? Eh kenapa muka aku sengit? Ah, macam tu. Saya suka benda-benda macam tu. Saya tak tahu kenapa. Sayang. Kak Eliana, maintain lah dari dulu sampai sekarang. Oh, terima kasih. I accident. Wah. Ha? Accident kenapa? Kenapa accident? Kat mana? Dengan siapa? Bila? Di mana? Gambar saya ada tak Kak El? Eh, gambar awak ada, Betty. Eh, tapi zaman-zaman dulu kan, Betty, zaman-zaman yang saya pergi dekat butik awak tu, saya tak ambil gambar pun. Kan? Kenapa kita ambil gambar zaman tu? Sebab kita pakai phone yang tak best eh? Masa tu zaman BlackBerry sebenarnya. Macam best je phone, kenapa kita ambil gambar? Entahlah, weh. Tak ada rezeki kot, Betty. Saya pun accident juga. Kenapa accident, weh? Kat mana? Kau tak tidur lagi ke? Masuk sekolah kan? Balik sekolah tadi accident. Naik apa? Kat mana? Apa sebab accident? Akak sesama ke? Oh, sesama. Oi, kau sesama. Rahul, juice, Rahul. Okay, lagi satu filem. Filem apa? Kacang rebus. Filem apa? Kalau korang tahu. Kacang rebus. Cepat. Siapa cepat, dia dapat. Sekarang dah bam-bam sikit. Siapa saya? Tak tahu kenapa bam-bam. Bam-bam salah, kurus salah. Bila kurus, awak okey tak? Awak sihat tak? Kisah dadah eh. Selalu macam tu. Kalau kita gemuk, kenapa gemuk ni? Eh, kurus sikit lah. Tak elok lah macam ni. Nampak tembam sangat. Lah pula. Mau tu. I nak post lagu kita duet semua. Ya Allah, Betty. Lagu apa? Lagu I eh? Post lah. Tak apalah. Hari ni saya sedih sangat sebab one of my favourite singer meninggalkan dunia. Penyanyi kumpulan Cranberries. Oh, sedihnya. Isap dadah jangan mention Kak El sensitif. Kenapa? Eh, kenapa tak boleh? Tak, selalu macam tu. Orang kalau kurus kan macam mesti ada gosip-gosip macam fitnah macam eh, kurus sangat dia tu. Tak isap dadah. Mesti macam tu. Tak apa-apa manusia ni. Orang kurus, tak tahu orang ada masalah ke, penat ke, apa ke. Korang bukan tahu pun. Kan? Yang korang tahu, cakap je, mutuk je orang. Snezi! Zambe! What's in your head? In your head? Zambe! Sedih kan?
Dari kecil saya dengar lagu tu. Saya ingat lagi masa saya kecil lagi. Makcu saya dengar dalam bilik. Lepas tu nenek saya marah. Apa benda lagu kau dengar ni? Lagu setan mana kau dengar ni? Nenek saya marah makcu saya. Makcu saya kau dah macam budak-budak rock lah sebab dulu. Macam grand-grand je. Takar lah, kelakar lah. Saya minat lagu tu. Saya minat grup tu. Follow aku tak? Tak, aku tak follow kau. Siapa? Aku tak kenal. Aku jarang follow-follow orang tak kenal. Melainkan kalau orang tu aku rasa macam, eh cantik ke dia ni? Eh ataupun macam, alamak dia ni macam ada skill lah aku follow. Ataupun dia jual barang best dan murah aku akan follow. Kalau aku tak kenal aku tak follow. Sorry eh. Suka tengok akak tau sebab akak sporting. Eh terima kasih. Akak biasa tak ada sporting. Akak macam ni, kat luar pun macam ni. Kadang-kadang orang macam, apa hal dia ni? Macam kabut. Macam itulah. Itulah saya. Macam muka Sajat Eliana hari ni. Eh, thanks. Saya suka gila Sajat. Sebab Sajat cantik. Nak hina lah tu kan? Tak baik tau hina-hina tau orang ni. Tak kisahlah orang tu macam mana pun. Jadi orang cantik dah tak kacau orang. Ada dia kacau hidup orang? Tak ada kan? Saya baru dapat tahu abang saya ada kanser. Innalillahi wa inna. Oh ya, ramai yang tanya saya pasal daun rama tadi. Itu adalah salah satu benda yang saya amalkan setiap hari. Setiap hari saya jadikan air tu macam air kosong, air minum biasa. Minum je banyak daun rama tu, sangat bagus. Jangan campur dengan gula, jangan campur apa. Senang gila, kalau korang beli yang uncang macam teh tu, just letak dalam mug, letak air panas, lepas tu minum. Kalau korang beli yang dalam paket rebusan tu, rebus dalam periuk, and then masukkan dalam flask ke ataupun apa-apa pun lah. Masukkan dalam botol ke apa. And then bila free-free minum, minum. Tak ada rasa apa, macam rasa green tea macam tu je. Ocha macam tu. Eliana, Eliajat. Eliajat, best kat eh. Nak buat lagu duet lah dengan Sajat. Kakak nak tegur pada si udah. Rerama, daun rerama. Alah, asyik hello-hello je tanyalah soalan borak-borak. Hello-hello-hello nak buat apa? Ya, ramai cakap daun rerama tu bagus. Mak saya ada sakit pun dia amalkan. Macam akak, yes. Daun rerama ni, korang jangan tersilap. Dia bermacam-macam jenis daun. Tapi yang saya tunjukkan tadi tu, sebab saya dah pernah beli bermacam-macam jenis daun rerama. Ada yang campur dengan daun lain. Dia bukan 100% guna daun rerama tau. And then ada yang bukan daun yang betul. Bukan daun yang untuk menyembuhkan penyakit tu. Bukan. Sebab dia ada macam-macam jenis. So, yang saya cakap tadi tu, saya garanti itu adalah daun rerama yang si. Tiba-tiba macam tak ada connection pula, weh. Saya berani jamin daun tersebut lah daun yang sebenar-benarnya dan 100% dia tak ada campur dengan apa-apa pun. Apa azam akak tahun ni? Azam saya tahun ni, saya nak sembuh daripada penyakit. Saya nak macam-macam lah azam tahun ni. Setiap tahun saya ada azam saya, tapi ada yang tak semua, tak semua yang dapat dicapati. Ditepati. Dicapai. Benda aku cakap ni, ya Allah. Malaysia menang tadi. Alhamdulillah. Kenapa cantik sangat ni? Terima kasih. Nak beli kat mana daun rerama tu and berapa harga? Okey, siapa yang nak tahu, yang saya guna ni lah, yang saya minum sekarang ni, ada dekat Insta story saya, ada nombor kat situ. Kalau korang nak beli, boleh beli kat situ. El, setiap kali live anak dengan suami tak ada kat rumah ke, sunyi. Anak dah tidur esok sekolah dia. Sekarang dah pukul 11:30. Bila nak buat lagu baru? Sekarang ni tengah menunggu ID Alfian untuk masuk studio juga. So, tapi lagu terbaru saya Ikhlas dan Resah, korang boleh dengar di Jukes. Okay. Semoga impian Kak Eliana tersampai. Amin. Tersampai, tercapai lah. Woi, korang ni. Tak ada member bawa datang bawa burger ke Kak? Tak ada. Opi
Yes, OP Ikhlas dan Resah. Siapa nak dengar lagu saya Ikhlas dalam Resah? Korang tahu tak Ikhlas dan Resah tu apa? Dengar dulu lagu tu. Kalau tak faham, datang jumpa Ustazah. Nanti Ustazah terangkan ya. Okay? Kaf baro, kaf alik tanun, keberkatan. Ya anak-anak ya. Ummi sayang anak-anak semua. Ya? Ya? Semoga anak-anak semua dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Akak sekarang lagu Ikhlas dan Resah dah jadi favorite saya kat Jux. Ya ke? Alhamdulillah, thank you. Masakanang kau masih tak dapat merihat. Tengok. Kenapa saya sebut macam ni? Aduh, tension weh. Haus weh. Tadi saya makan KFC. Tahu tak saya tiba-tiba tengok iklan internet KFC. Terus rasa makan KFC. Start kereta tadi pergi KFC. Saya sebenarnya nak makan kat Uptown. Uptown Damansara. Uptown Hawker tu. Saya nak makan lala. Dengan apa? Cicong Fan. Tapi tadi macam alah, jam ke tak. Lepas tu nantilah. Macam malam nak rushing sebab tadi ada kelas mengaji. Takut makan-makan. Lepas tu pulang kabut nak balik semua. Last kali tak jadi. Pergi KFC je. KFC idaman ku selalu. Aha. Akak lagu Hava. Hava lagu apa? Havana. Tak hafal lah di Havana Unana. Tu je. Cicong Fan. Cicong Fan tu dia macam durian lah. Kena kopek, ambil parang, kopek lepas tu bawa makan. Google lah cicong Fan tu apa. Cuah. You are from? I'm from Malaysia. Jana rasa akak ni kalau tak jadi retis mesti jadi lecturer. Taklah, akak tak pandai jadi lecturer. Tapi jadi cikgu boleh lah, cikgu. Tadika macam tu boleh lah. Satu tambah satu, pandailah. Kalau nak jadi lecturer ni, susah dek. Tapi mana tahu kan? Teringin juga jadi lecturer. Teringin lah weh. Saya teringin jadi polis. Saya teringin nak jadi stewardess dulu. Dulu-dululah. Zaman dulu kalau cikgu tanya. Okay, semua. Oh, paling lemah sekali. Kalau cikgu suruh sorang-sorang bangun. Tanya cita-cita dah besar nak jadi apa. Aku pening jadi apa, nak jadi apa. Semua jadi doktor. Aku biar betik dong nak jadi doktor. Time belajar malah jadi doktor. Menipu. Last kali part saya. Tak kena cakap jadi pramugari. Macam malu. Nanti orang kata macam. Ini poyok jadi pramugari. Budak-budak sekolah kan suka ejek-ejek. Malas lah. Last kali saya cakap lah. Jadi cikgu. Lepas tu ikut kan kawan sebelah jadi apa. Jadi doktor. Saya jadi doktor padahal tak ada pun. Saya tak pernah terlintas jadi doktor pun. Sebab saya tahu saya tak boleh jadi doktor. Akak nyanyi lagu cumi-cumi-cumi pemata hati. Jujurnya aku suka. Na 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 da da da. Tak ingatlah. Suka sangat tengok drama Eliana dengan Ashraf Sinclair. Lupa tajuk. Oh, dengan Ashraf Sinclair. Ranges. Weh, poyo gila cerita tu weh. Kadang-kadang macam Ashraf Sinclair dengan Syed Ali. Nak rebutkan saya tau. Gila, saya tak nak dengan Ashraf Sinclair tu. Macam, come on. Padahal saya dalam tu macam ada butik pengantin mak saya punya. Butik tu macam tak berjaya sangat. Lepas tu setiap kali customer datang ada je masalah. Lepas tu Ashraf Sinclair yang lawyer tu nak kat saya tak nak. Nipu sangat cerita Melayu. Aduh, hai. Cuba kalau sebenar. Sebelum orang tu suka, aku dah suka dah orang tu. Kalau jadi pelakon semua boleh jadi AA. Tu untungnya jadi pelakon. Macam korang tak dapat di dunia nyata, korang dapat di dunia yang tak berapa nak nyata. Boleh lah berangan kejap-kejap. Kan? Ashraf Sinclair pun dah berjaya di Indonesia. InsyaAllah moga diberi kesembuhan. Kuasa Allah tu kita tak dapat sangka. Betul. Amin. Amin ya Rabbal Alamin.
explanation setiap cerita akak sangat padu dan sampai. Lekat ke otak. Faham ke apa akak cakap, Jana? Kadang-kadang akak pun tak faham apa akak cakap. Sebab saya ni jenis cakap macam kelangkabut lah. Macam orang macam kelangkabut, takut orang tak nak dengar tau. Macam kalau boleh dalam satu saat tu cerita semua habis. Sebab tu macam kadang-kadang salah sebut. Entahlah eh. Akak pernah pergi travel kat mana? Okay eh. Sepanjang hidup saya di Malaysia ni, semua negeri saya dah pernah pergi. Semua negeri dah pernah pergi. Kalau luar pada Malaysia, Thailand dah pernah pergi. Singapore, Indonesia, Brunei, China, Kazakhstan, Uzbekistan, London, Thailand dah cakap tadi. Thailand, Laos, Vietnam, Mekah. Apa lagi dah pergi ya? Tu je lah kot. Tak ingat lah. Alah, tersyasyul tu biasa. Hihi. Jujurnya aku suka. Asal nyanyi lagu tu. Tahu tu je. Kau mencuba lari, memanggil kembali. Kalau saya salah tu, diam-diam je tau. Ya eh, ready show. Atal. Atal apa? Sesama. Banyak stranger. Itulah pasal. Jom lah kita, saya end live dulu. Lepas tu saya privatekan dulu Instagram ni. Lepas saya buat live balik. Nak? Cumi-cumi sambil pegang basketball pakai jaket. Oh, iya ke? Oh, dia pegang basketball ni. Bola. Cumi-cumi. Macam tu. Alah. Jom cerita apa-apa nak? Kau nak cerita pasal apa? Topik hari ni. Pasal percintaan ke, pasal pergaduhan ke, pasal peperangan ke, pasal apa-apa lah. Tak kisah makanan ke, hantu ke, apa benda ke. Tapi korang kena cerita lah, saya baca. Okay, end dululah. Okay lah, saya end dulu kejap. Saya end live dulu sebab banyak gila foreigner kat dalam ni. Kan? Sebab lagipun kalau ramai sangat, saya tak boleh baca korang punya yang ni. Yang betul-betul. Okay? Bye. Korang fikir dulu topik, saya end live dulu, lepas tu saya buat live lagi sekali. Bye. Setiap kali tengok Kak El makan kat kedai, mesti rasa nak pergi juga. And ada yang dah pergi pun. Ya Allah, ya Tuhanku, ya ke? Saya rasa saya boleh buat program TV lah, rancangan makan-makan kan? Sebab ramai gila yang lepas tengok saya makan, semua pergi serbu tempat makan tu. Ataupun cari tempat makan lain, tapi dengan makanan yang saya makan tu. Kelakar lah korang ni. Hai, salam dari Madinah. Hai. Saya nak tanya, awak duduk Madinah ke, awak belajar ke, ataupun awak pergi umrah? Siapa yang tinggal di Madinah? Saya nak tanya something. Nak balik dah ni, barang kat Syida. Oh, okay, thank you Jana. Sorry Jana, akak tak dapat pergi sana, cinta tidur. Sorry tau, thank you so much. I love you Jana. Hello, Stitch kat belakang. Hai. Ni Jana kasih saya. Ada lagi satu stage. Ini baby dia. Ini siapa hari tu kasih? Peminat saya juga, LOFC. Siapalah nama dia? Lupa. Akak dah pakai tudung ke belum lagi? Saya baru balik mengaji. Nak buka. Buka rambut melepek. Lilo kat belakang tu. Hello. Ni baby dia. Ni mami dia. Mami Lilo. Banyaklah soft toys. Banyak. Ni semua peminat kasih. Ini hadiah birthday cinta hari tu. Tu je lah.
Yang lain dah simpan, ada yang dekat dalam bilik cinta. Sebab sepah. Kak L, please jawab soalan saya. Hari ni Kak L pakai maskara apa cantik? Oh, ni. Ini Maybelline, sayang. Korang beli Maybelline je lah. Saya beli Maybelline. Saya selalu pakai Maybelline maskara daripada dulu lagi. Korang pakai maskara apa sekarang? Cuba share sikit. Mana tahu ada maskara yang lain saya boleh try ke, yang best ke. Yang tempat banyak gula-gula Kak L pergi tu dekat mana? Tempat yang mana banyak gula-gula? Akak pun dah lupa lah tempat-tempat akak pergi. Gula-gula apa dia jual? Akak lupa. Kak L, saya ada soalan. Kenapa Kak L belum reply WhatsApp saya? Astaghfirullahaladzim. Betty, sorry. Eh, I confirm lah datang. I lupa. Ya Allah, Betty, dalam WhatsApp, dekat WhatsApp I, kucing bergaduh pula kat luar. Dalam WhatsApp I, banyak gila orang WhatsApp daripada hari tu. Astaghfirullahaladzim, bergaduh pula. Kejap eh. Bergaduh nanti. Dia bercakap-cakap hari tu kan. Ada kucing bercakap. Sampai berdarah-darah. Kat rumah saya. Shh. Shh. Biasa dia tu. Kucing kat rumah saya ni banyak. Saya takut kucing. Tapi dia kucing orang. Tapi suka sangat datang rumah saya. Berak, kencing, muntah. Bergaduh kat sini. Dah bergaduh, berdarah-darah pula kat sini. Ya Allah. Betty, nanti I reply tau. Sebab dalam WhatsApp tu banyak gila WhatsApp. Lepas tu dah banyak macam campur. Ada orang tak kenal pun ada. Tak tahu siapa, macam mana dapat nombor. Nanti I reply, tapi I datang. Don't worry. Geram Betty. Kalau cicak Johnny, kalau kucing, kucing cat lah. Kucing cat. Kalau anjing dog. Tak, kalau kucing catty. Cat, catty. Gitu. Kak El sihat ke? Please jawab sihat. Alhamdulillah, macam inilah saya. Doakanlah saya sihat, sembuh sepenuhnya. Lupakan WhatsApp. Baik, Betty. Hari tu dengar cerita Betty jual sambal dia yang sedap tu, sambal gila dengan sambal sewil dekat Mid Valley. Berapa jam je habis licin semua sambal dia. Korang yang tak pernah try lagi sambal gila ataupun sambal sewil Betty tu, korang kena try sebab sedap. Siapa yang malas-malas, yang tak malas pun, korang kena beli. Kena ada stok kat rumah. Dengar tak? Siapa tak beli tak boleh tengok live. Live saya. Pakai lipstick apa? Adalah. Nanti nak keluar, dah keluar nanti saya bagi tahu. Saya pakai lipstick apa? Okey. Kering bibir. Cantik ke lipstick saya ni? Jengke. El, paten dah habis. Yang hari tu punya adalah tinggal sikit lagi. Tapi dah simpan dalam fridge dah. Nanti kita masakkan khas tu Acu. Acu makan patin ke Acu? Nanti kita masak tempoyak ikan patin eh. Sedap-sedap untuk Acu. Nanti Acu cakap nak pedas ke? Tak nak pedas ke? Kak El belanja sikit lagu Miss Call. Ya Allah, ada juga orang tahu. Okay. Do you have a fish tank at home? Tak ada. Saya tak ada fish tank pun kat rumah ni. Dulu adalah kecil dalam rumah punya saya saja nak bela-bela. Tapi dah lama berkurun dah. Okay, saya nyanyi lagu, antara lagu saya. Lagu ni lagu Miss Call tajuk dia. Zaman-zaman dulu kan, pattern-pattern orang suka Miss Call-Miss Call. Dulu kalau ada boyfriend suka Miss Call, memang aku hangin gila. Eh, nyampa tau. Dia ingat kita banyak sangat duit nak call dia balik. Main tembak-tembak pula. Kalau macam bunyi kan, macam tinit, tiba-tiba habis. Lepas tu kita lambat call dia, lepas tu dia tembak lagi. Tinit. Miss call. Benci, aku benci sekali. Tiap kali telefon berbunyi. Benci, aku dah memang benci. Pasti kau buat miss call lagi. Jeng jeng. Tak tahu ku tak tahu. Eh, lupa lah weh. Eh, sorry. Lupa. Nantilah saya dengar balik lagu miss call tu. Weh, lagu berkurun dah weh. Lama gila kot.
Eh, malu lupa lagu sendiri. Sorry, so sorry, sorry eh. Benci. Eh, Opi tahu lah lagu tu. Opi, miss you, Opi. Topi Opi tu ada dekat sini. Nampak daripada jauh. Saya ada seorang peminat daripada Opi. Dia cute sangat. And dia baik. Kau Opi kan? Haha, lupa lirik. Lupalah, Jana. Aduh, ayah kat ni lawak lah. Strong girl. Thank you, Emilia. Eh, cepatlah. Kita nak nyanyi. Eh, nak nyanyi. Kita nak cakap apa ni? Cakap pasal apa? Siapa yang dah ada anak? Kan cakap pasal anak kan? Ada lagi yang belum berkahwin apa semua. Tak best pula, kan? Zaman L rambut pendek. Eh, rindu eh rambut pendek. Nantilah nak potong rambut pendek balik lah. Habislah Opi tak leh tidur lena tu. Ha ha. Opi cute buat nak muntah. Eleh Acu. Acu pun cute. Leh nak muntah. Opi cute lah Acu. Acu lagi cute. Alhamdulillah. Cakap pasal penjagaan kulit akak. Alah boringnya penjagaan kulit. Saya adalah seorang wanita tak tahu orang lain. Saya perempuan yang jenis tidak menjaga kulit muka. Saya tak pergi facial. Saya tak cuci muka selalu. Maksudnya kalau saya lepas makeup macam ni. Kalau saya penat kadang malam-malam, saya just ambil wet tissue, saya lelak and then saya tidur je. Saya tak cuci muka, tak bilas pun. Kadang-kadang saya tak lap pun. Saya just tidur sebab dah penat. Betapa saya tak menghiraukan sangat pun. Kan? Tak boleh tau. Korang perempuan kena cuci muka. Sebab kadang-kadang kuman, kadang-kadang benda kita pakai makeup ni kadang masuk dalam liang-liang rumah kita ni tak bagus. Jangan ikut macam saya. Tapi sebab saya malas, apa boleh buat? Makanan artis mana yang L suka beli? Makanan artis mana? Betty. Sambal Betty. Saya sebab memang suka gila sambal-sambal ni. Lepas tu, Betty punya sambal, korang kena try. Sebab saya dah pernah beli dah sambal-sambal lain juga. Tapi ada yang sedap tapi tak mengikut cita rasa saya. Tapi Betty punya memang sangat mengikut cita rasa. Korang kena try Betty punya sambal. Lepas tu, artis apa lagi yang saya suka beli lah? Kalau makanan apa lagi eh? Apa yang artis jual makanan lagi lah? Saya lupa. Macam tertarik topik kawan. Okay. Kita nak buat topik kawan ke malam ni? Kak El, stitch kat belakang tu comel. Hihi, Shikin. Oh, Shikin bagi. Yang ni. Yang kecil ni, yang comel baby stitch ni. Ini Shikin bagi. Yang tu Jana bagi. Comel kan? Sebab dulu masa saya sekolah, saya ada bercinta dengan budak skuter tau. Dia tak ada bercinta sangat. Dia macam suka-suka syok-syok lah dengan budak skuter ni. So, dia punya budak-budak skuter dulu, kalau korang perasan, diorang punya kunci ataupun dekat skuter, mesti diorang letak macam soft toy, macam apa-apalah benda yang comel-comel. Diorang gantung keychain kat situ. So, budak yang saya suka ni, dia gantung Lilo ni, Lilo and Stitch ni. So, bila saya tengok ni macam, zaman-zaman dulu lah. Cerita pasal cinta lah kakak. Boleh? Korang nak tanya apa? Cuba korang tanya saya. Pasal cinta-cinta ni. Oh yes, lagi satu muffin KL. Muffin KL punya nasi tomato. Sedap weh. Korang kena try. Siapa-siapa yang nak buat event ke ataupun apa-apalah nak makan-makan pun boleh order dengan muffin KL. Lipstick warna apa Kak Nana? Tunggu. Cinta monyet. Siapa yang tak ada cinta monyet? Angkat tangan. Siapa yang tak pernah ada cinta monyet? Angkat tangan. Ruginya. First. Yes, fake friend. Susah nak dapat yang true friend. Kami nak order daging salai, masak lemak, cili padi, muffin KL. Sedapnya, ya Allah. Daging salai, yam-yam. Fake friend eh. Itulah babe, dalam dunia ni susah sebab memang akan ada fake
dengan true friend memang akan ada. Semua orang akan jumpa kot fake friend. So korang kena pandai-pandai lah. Tapi kalau fake friend ni, korang tak boleh terus putuskan persahabatan. Kadang-kadang mereka ni kawan-kawan juga. Cuma kita lah kena pandai mengkontrol relationship tu. Jangan lebih-lebih sangat apa semua. Kawan-kawan lah. Sebab kita tak boleh putuskan persahabatan sebenarnya. Dosa. Kau macam Profesor Muhayyah malam ni. Daripada mata turun ke hati. Ya, aku nak jumpa Prof Muhayyah lah weh. Aku nak betulkan mata aku ni. Malas nak pakai spek dah. Dah lah rabun. Saya bangun-bangun pagi tak nampak. Tension weh. Kadang-kadang nak cari spek mata punyalah susah. Sebab saya lupa saya letak mana. Korang bayangkan eh. Saya tak pernah ada satu cermin mata. Saya akan buat banyak gila cermin mata dan letak bersepah-sepah di rumah. Sebab apa? Kadang-kadang saya buka. Lepas tu saya lupa letak mana. Saya jumpa yang lain saya pakai. Lepas tu jumpa yang ni pakai. Sebab tu kadang-kadang korang tengok. Sekejap pakai spek ni. Sekejap pakai spek ni. Sebab itu je yang saya jumpa depan mata. Bukannya nak macam nak nunjuk ke macam nak yo-yo oh macam e macam nak tunjuk fashion fashionable sangat tukar-tukar spek tak. Sebenarnya sebab itu je yang saya jumpa depan mata. Tok kata nak pergi 223 cepatlah lapar. Wei, korang pergi 223 malam ni? Eh, janganlah anak aku sekolah esok. Tak ada meet wei. Masa meet ada tak nak ajak. Ni meet dah lari. El macam Izrin Azminda lah. Ya weh. Izrin tu tak adalah. Izrin tu putih, cantik, melepak gila. Macam mana tau. Dah lah kurus, cantik. Saya ni. Tak lah weh. Saya dulu pernah cinta kera. Cinta monyet tak pernah lagi. Cinta kera macam ni eh. Berapa power spec? 350, 350. Sama, dua-dua sama. Nasib baik. So, kalau saya beli contact lens, saya akan beli satu kotak je lah. Kalau orang lain, kena beli dua kotak sebab lain-lain power kan. So, kat situ dah. Alhamdulillah lah jimat. Lah, akak macam Izrin Azminda. Eh, ya ke korang? Tak adalah. Ramai cakap macam tu. Tapi saya rasa tak ada pun. Macam Zara Zia pun ada. Eh, macam-macam lah korang ni. Muka saya ni dah macam sesepah pula. Sana sini, sana sini. Yang saya rasa saya sama betul-betul lah eh. Sama betul-betul lah. Dia campuran lah antara Katy Perry dengan tak payahlah, poyo sangat lah. Tak payahlah. Dia gurau je. Okay, kita teruskan dengan perbincangan kita pada hari ni. Lawannya bilik. Bilik? Mana ada bilik? Ni bukan bilik, bukan bilik. Bukan, bukan, bukan. First, cinta monyet saya darjah 3. Bertahan sampai form 1. Wow! Awak lagi advance. Saya first cinta monyet darjah 4. Umur 18, sambung balik. Maksudnya awak cinta monyet darjah 3. Lepas tu, sampai form 1. Weh, gila lah. Budak sekolah rendah ke? Iya ke weh? Lepas tu, umur 18, sambung balik bercinta. Oh, dah form 1 tu, break off pula. Clash. Masa umur 18 tahun, jumpa bercinta balik, sambung. Tahan berapa bulan je. Sekarang kita orang dah 28 tahun. Tapi dia dah meninggal bulan 6 tahun lepas. On my birthday accident. Alah, innalillahi. Oh my god, iya ke? Tapi sekarang awak dah kahwin ke belum? Oh my god, bestnya. No. Nana, you rindu I ke tidak? Cakap. Rindulah, Cik Wan. Cik Wan yang tak rindu kita. Nyampah lah, Cik Wan ni. Tak suka, tak nak panggil hanger dah. Kita nak panggil Cik Wan penyangkut dah sekarang ni. Sebab kita merajuk lah Cik Wan. Eh, menangis. Muka akak macam Eliana.
Eh, Liana tak nak lah sama muka dengan dia. Best. Tak minat. Macam Shatila pun ada. Shatila siapa? Oh, ni bini Syahizi Sam. Ya Allah, korang ni. Eh, dah lah, tak payahlah nak macam-macam. Nanti orang semua nyampah pula dengan saya nanti. Akak pandai cakap bahasa lain tak? Bahasa apa nak? Semua akak pandai. Semua bahasa akak pandai, dek. Adik jangan main-main dengan akak. Adik tengok je hidung akak dikembang tak bermancung sangat. Tapi akak pandai semua bahasa. Jangan pandang akak sebelah mata. Jangan pandang ku sebelah mata. Hanya kerana aku wanita. Cinta monyet saya umur 15 sampai umur 19. Bertunang setahun, lepas tu putus tunang. Dia kahwin dengan orang lain. Jahanamnya jantan. Alamak. Oh, dia kahwin orang lain. Tak ada jodoh lah, weh. 15 sampai umur 19. 15, 16, 17, 18, 19. 4 tahun je. Lag lah, bro. Eh, tapi buang masa, weh. Saya faham perasaan tu. Saya faham perasaan yang macam jenis buang masa bercinta. Lepas tu lah sekali dia kahwin orang lain ataupun dia couple dengan orang lain. Oi, memang weh, buang masa. Saya dulu kan impian saya nak bercinta seorang je macam... Itulah cinta pertama sampailah ke akhir hayat gitu. Tapi tak dapat. Nangis. Persis Katy Perry gitu. Ini bukan Katy Perry. Ketiak Perry. Ketiak Perit nama dia. Alah, penat lah weh bercakap. Tahu tak bercakap tu penat? Cuba suruh saya...